Assalamualaikum um, Yang baru masuk tu Nak tanya boleh dengar suara saya tak? Uh, boleh dengar suara saya dengan jelas tak? Tolong komen eh So those who just join uh, This live uh, Nak tanya uh, Suara boleh dengar dengan jelas tak? Okey, terima kasih. Uh, kita akan start dalam uh, one, or, one in one or two minutes time. Ya. Yeah? Uh, jadi for those, this is for empat apa ya? Empat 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 B ya. Ini slot time slot untuk empat B ya. Yeah? Saya pun tak ingat. ya. Yeah. dan this is a time slot untuk 4B. Jadi uh, kalau orang lain daripada uh, kelas lain masuk pun okey je. Ah uh, tak ada masalah. Dan a uh, kita startlah eh. Um untuk topik hari ni uh, untuk topik hari ni uh, kita akan uh, bercakap saya tak boleh nampak kan uh, tapi saya dah set dah kamera ni masuklah kan saya dekat. eh nanti saya sebab saya tak nampak nanti nanti kalau awak tengok uh, saya dah masuk dah just nice eh lah, dalam uh, dalam saya punya screen ni nampak masuklah lah uh, whiteboard tu kan okey uh, untuk hari ni uh, kita akan a uh, bercakap tentang uh, the first The first, uh, about, uh, the first topic of the syllabus. We will be talking about the first topic of the syllabus. Topic 1, 1.1, 1 .1, 1 1.2, 1 1.3 and 1.4. Uh, overview of investment, primary and secondary market, IPO and market indices, Bursa uh, Malaysia and Securities Commission. Okay, uh, untuk makluman awak, Uh, for for your information uh, this topic actually uh, dia dalam FIN548 dulu yeah? uh, that is why kalau you uh, download uh, past message questions ah uh, FIN661 ah uh, you will not see this uh, questions eh soalan on Bursa Malaysia uh, primary market secondary market semua tak ada because FIN548 tapi, dia dah ambil uh, daripada FIN 548 tu Dan dimasukkan ke FIN 552 Dan uh, Kita belajar sikit lah ya, Tentang apa itu investment dan sebagainya I think uh, uh, Before we begin Saya takut sikit ni sebabnya Kamera uh, saya ni atas Duduk atas stand Duduk atas stand Stand atas kerusi So kalau saya tertarik-tarik uh, wire speaker saya wire mikrofon saya ni jatuh saya punya handphone kena beli pula handphone baru kan yeah. jadi i have to be extremely careful a uh, dengan saya punya pergerakan ni with my movement Okay. um uh, yang ini ni ada pun dalam buku ni ya kalau Uh, even if you uh, you uh, believe on this textbook, the topics on Bursa Malaysia dan sebagainya will not be covered here. Sebab buku ni is meant for uh, American uh, audience kan. Baca-baca di Amerika, di Universiti Amerika sana. Jadi kalau kita nak tahu tentang uh, fungsi Bursa uh, Malaysia, dulu dipanggil Bursa Saham Kuala Lumpur. Uh, now uh, uh they have changed the, the name to Bursa Malaysia kalau nak tahu pasal fungsi Bursa Malaysia uh, fungsi Suruhanjaya Security dan sebagainya lama uh, sekarang yang paling mudah adalah uh, Google lah. kan tapi uh, macam saya selalu sebut um, you can google you can get the information no problem lama sekarang maklumat banyak but you still need a teacher eh to explain to you all this concept sebab kalau you google, you baca, you tak faham. Dan kadang-kadang maklumat tu uh, bertaburan kan? Bertaburan. Jadi uh, you need a teacher uh, to help you in putting the pieces together. Otherwise, you you baca, you, you kata it doesn't make sense. Apa eh? benda yang saya baca ni saya tak faham. Walaupun uh, anda adalah peminat kumpulan The Sixth Sense. Tahu Sixth Sense kan? Uh, uh, kumpulan penyanyi tu. Mungkin tak kenal pun awak generasi baru. Seed uh, Cell pun bukanlah lama sangat. Kan? Okay. Um, so, the the main source of information uh, adalah melalui uh, internet lah. Google kalau nak tahu on Bursa Malaysia dan sebagainya. Uh, tetapi, uh, oh, by the way, yesterday uh, someone asked me about uh, is there any slides ke apa ke on this topic. Okay. Uh, dan semalam saya jawab, saya kata... Uh, you cuba masuk dalam island okey a uh, saya update eh maklumat tu sebenarnya sekarang ni <coughs> island tu dah dimasukkan pula dalam sistem baru yang dipanggil u future eh u future nanti saya i will give you the link to u future you can log in as student uh, dan dalam u future tu saya dah add dah kelas kita all four classes cuma material tak ada lagi lah. Yeah, u future tu Uh, sepatutnya lah uh, semua pensyarah from all over Malaysia uh, berkongsi uh, their materials uh, duduk dalam Ufuture future dan so sepatutnya kita boleh Uh, kalau katalah kita nak tahu uh, lecturer daripada Perlis kata contohnya apa yang dia share dengan students dia slides ke apa uh, you boleh ambil lah from dia punya folder tapi saya semalam I I I I I went into Ufuture. future saya dapati uh, uh, kebanyakan pensyarah yang ada materials dalam u future dia ada password protected so dia hanya share dengan student dia jelah lah, kot. dia dia kedekut, dia tak berkongsi dengan dia tak nak berkongsi dengan orang lain tak apalah uh, tapi macam saya kata zaman sekarang i don't uh, i am not worried about uh, students not getting enough information information banyak Uh, ...slides ke apa-apa semua kan... ...banyak. What I'm really worried about is... ...whether... ...the students... ...can digest or not... ...the information that they get. Ha, yang tu je. Uh, you boleh dapat banyak maklumat... ...tetapi maklumat itu... ...kalau tak ada... Uh, ...knowledge... Eh, ...tak ada skills, tak ada ilmu... ...maka dia akan... Uh, ...will become meaningless lah. Maklumat saja dia tak jadi... ...dia tak jadi knowledge kan. Ha, yang tu uh, saya akan dan yang paling yang paling saya rasa yang paling uh, penting sekali lah eh uh, yang paling penting the most important thing is uh, you focus on my lecture you focus on my lecture uh, apa yang saya terangkan you try to understand sekarang ni video senang you can uh, keep on repeating watching the the the, the video kan the live uh, dan if you do not understand on anything that we discuss in class uh, you can always ask me yeah whether you uh, yang paling bagus you ask in group lah so that uh, we uh, we can share the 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 problems probably you tak faham orang lain pun juga mungkin tak faham kan tapi saya dapati kebanyakan pelajar ni dia selesa apa bertanya secara private private message boleh je tak ada masalah juga saya jawab juga tetapi alangkah alangkah bagusnya kalau sekiranya uh, kita boleh berkongsi ilmu tu dengan lebih ramai orang kan lagi banyak lah pahala kita dapat ok, kecuali kalau awak dah dapat banyak pahala dah cukup, dah. awak kata cukup dah, kota pahala saya dah cukup <laughs> yang itu lain dah, kan, ok back to our discussion, nanti please remind me, I will share with you the link to you future then you can log in, dan you boleh masuk dalam tu, dan probably from time to time saya mungkin akan uh, share material dalam tu lah, once we share the materials dalam you future and uh, everybody, anybody can get the access to it kalau saya tak buat password protected kan. Okay. Sekarang ni saya nak cerita pada you. You biasa dengar dah. Uh, Bursa Malaysia ke apa semua biasa dengar. Tetapi actually what is actually Bursa Malaysia. Apakah dia proses penyenaraian saham. Eh? Uh, uh, dia panggil biasa kita gunakan istilah proses penyenaraian saham tu adalah. Uh, uh, IPO eh dia panggil. IPO. Ataupun. ...Initial Public Offer. Initial Public Offer... ...ataupun IPO. Uh, kalau kita biasa panggil... ...ataupun sometimes people use the word... Uh, uh, ...listing. Uh, menyenaraikan. So, samalah. It refers to... ...the same thing. Whether we call it... ...IPO. Initial Public Offer. Atau... ...listing... ...penyenaraian. Sama. Yeah? Kalau you... Uh, Google aja uh, IPO meaning contohnya kan initial public offer meaning and then you get the uh, the definition uh, masukkan senang. Okay saya pause kejap uh, memang tak banyak lagi belajar saya nak tengok kalau awak ada apa-apa soalan. Sebab saya kena pergi dekat tu baru saya nampak eh. Ada apa-apa soalan tak? You can type your question if you have any question, uh, you can type dan uh, saya boleh cuba jawab lah. Sebab saya saya uh, kalau you if you don't have any question, I will continue with my lecture lah. Yeah. Uh, mungkin it takes a few seconds for your message to uh, to appear in the screen. Lah. Sebabnya uh, you duduk do from you you stay from all over Malaysia kan uh, jadi lambat lah uh, kalau yang duduk jauh-jauh tu duduk Gunung Musang dia terpaksa lah pergi ke Kuala Kerai uh, Macang baru sampai ke Tuaru kalau duduk jauh lagi uh, lagi lambat setakat ni belum ada soalan ok bagus so uh, kita akan sambung lah eh. Uh, we will continue with uh, apa itu initial public offer lah later on kita akan sampai ke pengkat apa itu initial public offer ataupun IPO kalau masa mengizinkan if the time permits we will go into bursa malaysia uh, unfortunately ya sini saya pun nak google tak boleh tak boleh pula nanti saya saya terpaksa a, a stop saya punya ni saya punya live ni uh, apa ni komputer kita tu pula kat tepi tu tak disambung pula dengan internet apa so, semua tu kan jadi putus gitu jadi tak boleh lah kalau tidak saya boleh google tunjuk pada you banyak maklumat-maklumat ni tapi tak apalah eh. kita tak boleh nak komplain sangat benda-benda ni we, we work within the constraints eh. kita akan bekerja dalam uh, kekangan yang ada ni of course kalau given the choice I prefer to give lecture in front of real students ni cakap macam gila-gila macam orang gila tau cakap seorang-seorang bukan tengok bola bola ya bola kalau tengok gambar-gambar Vanza tu dia letak uh, apa cut off figure kan potong-potong-potong letak gambar uh, gambar potong-potong apa kertas tu letak macam muka orang so that uh, the former get the feeling of Saya nak buat, nak kerak-kerak kerat -kerak tu, letak situ banyak kerja pula. Jadi, saya just bayangkan aje lah pelajar-pelajar ada kat depan saya ni. Okay. Dia macam ni eh, cerita dia. Uh, when you start a business eh, bila kita nak berniaga, kita perlu modal. Uh, itu biasalah. Everybody knows. Uh, when you want to start a business, you need capital. Okay. Modal. Modal ni pun, it depending on uh, your nature of business. Kalau bisnes kecil, modal sikit. Kalau bisnes besar, modal besar. Bisnes besar lagi, modal besar lagi, kan? Itu awak kata, ah iyalah betul tu. Kalau orang tak setuju dengan kata-kata ni, ah ada masalah tu. kalau saya kata bisnes yang kecil biasanya modal kecil. Bisnes besar lagi besar modal, bisnes lagi besar lagi besar modal. Biasanya bisnes ni dia akan start dengan yang paling kecil lah eh. yang paling kecil adalah uh, perniagaan tunggal ataupun sole proprietorship eh. Uh, itu uh, that is the the the, uh, the smallest unit of business lah eh. Uh, uh, kita kalau bercakap cakap pasal uh, business yang berlesen kan perniagaan yang berlesen license business uh, kalau you buat berniaga, perjualan, perjualan, you tak ambil lesen apa semua tu, tak lah lalui benda ni, kan? buat gun pisang bialan, jual gun pisang jualan tu yang tu mungkin a uh, you tak ada lesen tapi yang itu kalau kalau tak ada lesen pun uh, nanti pihak MPKB ya eh, pihak bandaran boleh uh, boleh apa a uh, guntuhkan you punya stall dan sebagainya okey a uh, so proprietorship is the smallest form uh, unit of uh, uh, ...perniagaan eh nak nak kenal sole proprietorship ataupun perniagaan tunggal eh... in malay it's called Uh, perniagaan tunggal Sole proprietorship uh, Ini uh, Kita kenal dengan enterprise eh? uh, Kalau dia perkataan enterprise tu uh, Ini dia punya lesson adalah Sole proprietorship lah Kalau you pergi-pergi uh, Everywhere you go You tengok kedai runcit contohnya kan uh, Ada uh, ni enterprise Ini enterprise Kalau dia guna perkataan enterprise Enterprise tu That is a sole proprietorship eh? uh, Sole proprietorship ni Kalau you belajar undang-undang if you study law dia tidak ada legal entity yang tersendiri. Ini ini dah lebih lah daripada apa yang patut kita belajar. Kalau you belajar law masa you buat diploma dulu pun kata uh, sole proprietorship adalah dia tidak mempunyai uh, legal entity yang tersendiri. Apa maksudnya? Maksudnya adalah dari segi undang-undang, pengiktirafan undang-undang, dia tu tak ada nyawa lah. Dia tak ada nyawa. Uh, contoh, eh, let me give you an example. Uh, you buka kedai runcit menggunakan uh lesen enter, uh enterprise ataupun perniagaan tunggal. Jadi kalau you buka kedai runcit ataupun you open up a uh, uh, burger stall kan. Kalau uh, apa gerai jual burger contohnya under an uh, enterprise maka you kalau kita buka kedai runcit Atau nama katalah Muhammad Jaiz Enterprise maka saya I am the the sole owner of the business. Sayalah satu-satunya pemilik kedai runcit itu. saya tak berkongsi dengan orang. Kan? itu dia panggil sole proprietorship, perniagaan tunggal. Saya tak berkongsi dengan orang. Dan dia kata dia tidak, katalah saya tulis, kan biasa kan orang buat kedai runcit, dia bagi nama lah contohnya. Kalau Contohnya dia kata, apa? Macam-macam lah. Contohnya kata kalau ABC Enterprise. Contohnya kan? ABC Enterprise. Kalau dia tulis ABC Enterprise, ABC Enterprise tu tak hidup. Tak hidup dari segi undang-undang. Kalau katakanlah ABC Enterprise, kita kita yang memiliki ABC Enterprise tu, uh, we want to borrow money from banks. Contohnya, we, we want to expand the business. Maka, pemilik ABC Enterprise. Katalah saya, Muhammad Jaiz, pemilik ABC Enterprise. So, if I want to borrow from banks, eh, untuk besarkan bisnes ke apa kan, kita-kita kedai runcit contohnya, maka, I have to take a personal look daripada bank. ABC Enterprise, dia tidak ada nyawa. Dia tidak ada dalam bahasa undang-undang dia panggil there is no legal entity of ABC Enterprise. Ha, gitu. Okey. Kemudiannya as your business expense eh, membesar, membesar, probably dengan modal yang you miliki, you tak boleh you tak you tak apa ni, tak cukup. Tak erok, tak erok. Ah, orang Kelantan kata tak erok. Eh, tak erok ni maknanya tak boleh lah, tak cukup. You need uh, some other source of modal. So you pun uh, apa ni? Oh satu saya saya ada satu skip satu lagi iaitu partnership. Eh. Kat tengah-tengah ni ada partnership. Ini saya nak ceritakan partnership. Partnership ni maknanya you are, you berkongsi. You kata seorang saya tak boleh nak buka kedai runcit ni modal banyak nak 100 ribu ataupun 150 ribu. Jadi awak pun panggil lah kawan awak lagi. Lagi you form a partnership. Partnership saya tak, tak tulis dia tertinggal ni. Partnership. Kalau perkongsian, maksudnya sekarang ni, contohnya ada tiga orang kata lah. Ali, Abu, Ahmad. So, they form a partnership. So, kalau dia bentuk partnership, dari segi undang-undang dah lain dah. Nah, dari segi undang-undang lain dah modal uh, pula mungkin disumbang dengan jumlah yang sama banyak ataupun tak sama banyak. Tetapi yang paling penting adalah mereka adalah rakan kongsi. Partnership. Eh? Okey, partnership ni ada pula uh, apa undang-undang uh, dia mengad, uh, adalah peraturan-peraturan uh, yang perlu dipenuhi to create a partnership, eh. Yeah? Okey. Uh, saya saya skip satu saya dah tertinggal satu partnership ataupun perkongsian. Lepas daripada tu kalau kita nak besarkan lagi sebab partnership ni dia terhad juga so, partner dia tidak boleh uh, melebihi yang ni saya tak sure tak berapa ingatlah tapi rasa tak lebih daripada 12 orang rasa if i not mistaken akan tengoklah uh, company law saya tak saya tak ingat tapi maknanya perkongsi ni, dia tak boleh ramai. Uh, kalau tak silap saya 12 orang. Ni kena tengok balik lah. Lupa dah berapa orang. Tapi maknanya that's it. Tapi if your business expands, ada 3 orang, 4 orang ataupun 10 orang partner ni pun tak cukup modal kan. So you need uh, to expand your, uh, your company dan you ubah company you itu menjadi sendirian Berhad. Ini kita biasa dengar kan? Sendirian Berhad, Sendirian Berhad kan? Okey. Jadi Sendirian Berhad ni itu adalah syarikat yang dia punya pemegang saham. So Sendirian Berhad we are talking about pemegang saham tidak melebihi 50 orang. The, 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 share, the number of shareholders cannot exceed 50 at any one time. Maknanya katakanlah Uh, ini biasanya is a family-owned business. Tak semestinya, tidak semestinya all the time family-owned business. Anybody can become uh, a shareholders dalam syarikat sendirian berhad. As long as uh, the number of shareholders do not exceed uh, 50. Yeah? Jadi syarikat itu syarikat sendirian berhad. Ini kita biasa dengar, biasa tengok kan? Kalau syarikat-syarikat sendirian berhad, sendirian berhad, sendirian berhad tu kan? Ha, itu adalah... Uh, private limited company kalau di luar negara macam di England dan ataupun di Singapura pun dia dikenali dengan a uh, ni P, singkatan plc. plc stand for private limited company tapi di Malaysia kita guna sendirian berhad. eh plc private limited company sendirian berhad. Okey. Katalah bisnes tu besar lagi, eh, besar lagi besar lagi 50 orang, 50 orang pemegang saham pun tak memadai lagi nak dapat modal yang besar. eh So kalau you perlukan modal yang lagi besar, yeah, you nak perlukan modal yang lagi besar, maka you have to uh, you have to become uh, syarikat berhad, yeah, you have to become uh, syarikat berhad ataupun pub, uh, public limited company. Okay, kalau kita nanti later on kita akan belajar pasal bursa Malaysia nanti kita akan main game eh bursa marketplace game dan sebagainya nanti kalau sekiranya ni kalau saya nanti bila saya create the game I will tell you lah bila game tu akan mula bila game akan berakhir apa peraturan dan sebagainya okey uh, later on kita akan cerita pasal bursa marketplace okey for the time being now uh, kalau kita tengok bursa Malaysia you google ada uh, bursa Malaysia punya website kan You google, you tengok ada beribu syarikat yang tersenarai di Bursa Malaysia. Yeah? Beribu syarikat yang tersenarai di Bursa Malaysia itu, semua syarikat-syarikat yang tersenarai di Bursa Malaysia are, are, are syarikat berhad or public limited company. Okay. Next question that comes into your mind adalah how do we go about doing this, uh, the, the, the changes ni, this transformation daripada uh, entrepreneurship partnership sendirian berhad berhad apa yang perlu kita lakukan okey banyaklah proses dia tetapi uh, the, among the things that you have to do is uh, you have to change the dia panggil uh, MNE eh MNA ataupun memorandum and articles of association memorandum and article of association okey apa itu mna of the company nah, ni mna mna of the company uh, memorandum and articles of association uh, cakap mudahnya adalah this is like a perlembagaan lah. Eh? perlembagaan macam sebuah negara dia ada constitution kan perlembagaan uh, syarikat pun dia ada perlembagaan dia yang kita panggil mna memorandum and articles of association Jangan kelirukan M&A ini dengan you belajar dalam Corporate Finance iaitu Merger and Acquisition juga orang panggil M&A eh? Merger and Acquisition is a, is a, is a separate matter lah, karya yang berbeza, perkara lain Jadi yang ini adalah uh, Memorandum and Article of Association, jadi Perlembagaan, macam kita kan negara kita ada Perlembagaan, jadi perlembagaan ni adalah undang-undang yang tertulis atas kertas kan jadi perlembagaan itu perlu diubah untuk menukar uh, status syarikat-syarikat ni dan satu yang kedua ni now our focus is more on uh, on syarikat berhad kan jadi our focus uh, lebih kepada proses lah. ya dan satu lagi adalah untuk menyenaraikan saham let's say for example you dah dah lah untuk uh, berpindah daripada status sendirian, sendirian berhad kepada status berhad. Jadi uh, you have a, uh, you have a lot of things that you need to do. Eh? The company needs to do a lot of things uh, supaya you boleh menyenaraikan saham you di Bursa Malaysia. Okey, saya pause for a moment sebab saya nak tengok kalau you, you ada soalan lah. Yeah? Ada apa-apa soalan yang saya boleh uh, jawab kalau you ada soalan? Kenapa nangis pula ni uh, Aimal Azran? Sedihnya. Sampai sampai tinggal kepala aje. Badan tak ada dah. <laughs> Okey, uh, do you have any question? Uh, saya tunggu a few seconds sebab kalau-kalau uh, ada apa-apa soalan yang you nak tanya. Saya tengok phone saya ni, dah macam, phone ni dah macam, dah macam hidup lah pula dah. Kan? Uh, dah macam hidup dah pula, dah macam apa, phone tu dah tengok saya dah pula dah. Uh, jadi, memang tak puas lah ngajar macam ni, ngajar cakap seorang-seorang kan? Uh, jadi, nak buat macam mana? If you do not have any question, uh, kita akan continue dengan, uh, dengan proses penyenaraian saham ni ya. Eh? proses penyenaraian saham ni um, baru saya nak cerita pada you tentang uh, proses penyenaraian saham dan apa dia perbezaan di antara uh, primary market versus secondary market eh? ya okay? uh, primary market versus secondary market ni semua i believe okay, uh, i believe ini uh, students finance 4a 4b 4c ni Uh, pelajar daripada diploma ke penerapan? Kalau pelajar-pelajar diploma, diploma banking ke, diploma business study ke, biasanya mereka dah belajar finance ni. Uh, banyak banyak sikit kod lah. Uh, dari segi sub, banyak sikit subjek yang dia dah ambil masa you buat diploma. Tetapi, for those from uh, matrikulasi ataupun daripada STPM, uh, Uh, yang ini ni, mereka biasanya uh, foundation on basic finance ni dia tak banyak sangat dia tak belajar sebanyak pelajar-pelajar diploma yeah. sini uh, 4A, 4B, 4C dan juga Islamic Banking 5A ni dia daripada, dip, uh, awak semua daripada diploma ke? ok, uh, kalau diploma biasanya, uh, biasanya you dah expose banyak jugalah so after all, this is just a repeat of A repeat plus some additional information lah on uh, what you have learned before plus ada maklumat-maklumat lain lagi lah yeah? uh, yang kita tambah kan? Okay. Uh, kalau tak ada soalan, saya nak sambung terus proses uh, penyenaraian saham ataupun initial public offer dan uh, daripada situ kita uh, nak cerita tentang the difference between uh, between Uh, primary market and secondary market ya yeah? primary market and secondary market Hari itu saya adalah uh, adalah memikirkan untuk membenarkan ataupun mengundanglah lah kerana uh, para, para pelajar yang berminat yang duduk dekat-dekat eh, untuk kota baru dekat-dekat ni kalau ada yang berminat 4-5 orang uh, untuk uh, join kelas lah sekurang-sekurangnya sekurang-kurangnya tidaklah saya ngajar ni saya pandang kamera saja yeah. jadi ada 4-5 orang ataupun 3-4 orang student depan saya ni so that I get the real feelings of teaching tapi saya ubahlah saya punya uh, fikiran sebab saya takutnya kalau apa-apa kes tiba-tiba lah kita bukan nak kan katakanlah tiba-tiba ada kes covid ha nanti banyaklah nak menjawabnya okay? ha, susah sikitlah satu yang keduanya adalah uh, pihak pengurusan universiti pihak pengurusan ni memang bukan mengajar lecturer ni mengajar pengurusan yang menguruskan classroom yang menguruskan komputer yang menguruskan apa-apa semua ni mereka tak berfikir macam pesyarah kan pesyarah uh, dia punya main concern dalam mengajar kita perlukan whiteboard kita perlu classroom kita perlu komputer dan sebagainya tapi mereka kunci semua kelas saya tanya tadi ni kebetulannya ada satu kelas yang tak terkunci yang tak berkunci jadi bila saya tanya dia Uh, dia kata dia nak kontrol lah takut ialah dia nak dia nak apa dia nak monitor orang yang keluar masuk kan dan sebagainya so if and if uh, nak uzubillah lah tapi kalau sekiranya ada kes dia boleh trace lah siapa yang guna bilik ni dan sebagainya that kind of thing lah that is administrative punya side lah tetapi jadi payah lah kalau saya nak guna kelas dia kata kena isi borang dan setiap kali isi borang sebagainya jadi susah ya? Yeah? so probably I might decide Uh, ini kebetulan ya, saya ada, ada satu kelas yang tak terkunci yang saya boleh masuk. Uh, probably mungkin in the, in, the next class saya akan buat live daripada rumah je lah. Eh, kalau buat, boleh boleh live daripada rumah. Uh, Cuma daripada rumah okey je. Internet Excel, internet saya pun semua okey. Cuma saya tak dapat whiteboard besar ni. Uh, kan rumah saya ada whiteboard kecil je. Jadi tak puas nak tulis. Kalau ni whiteboard yang besar. Okey tak apalah. Kalau kita cerita macam-macam nanti rugi masa awak kan. Okey, uh, jadi begini ya. Eh. Katakanlah you berniaga makin besar, makin besar, makin besar, makin besar dan you uh, you need to tap uh, on, dia selalu gunakan istilah you perlukan modal yang besar. Of course lah, uh, you boleh saja tak perlu menyenaraikan uh, saham you di Bursa Malaysia. You boleh saja ambil pinjaman bank. Sumber modal ni bukan sebab kita belajar dalam kelas finance, modal ini Uh, come in two forms saja eh two types of two forms of uh, capital saja eh ada dua bentuk uh, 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 two types of capital atau two types of financing kan ni awak belajar dalam kelas uh, corporate finance a uh, iaitu yang pertama adalah dipanggil equity financing equity financing dan yang keduanya adalah debt financing. Ya, yeah? pembayaran equity dan pembayaran debt. Equity financing means uh, penggunaan duit sendiri. Yeah? Penggunaan duit sendiri. Debt financing secara berhutang. Debt adalah hutang kan? Kalau equity financing ni using your own money. Own money ni uh, melalui contohnya adalah daripada retained earnings. Ha, pendapatan tertahan apa itu retained earnings? Retained earnings means kalau you peniaga, let's say for example you, you do business tahun ni you untung sekian-sekian banyak. Kemudian katalah let's say for example you untung 10 juta. Kemudian out of this 10 million profit, katalah contohnya profit you adalah 10 million. Katalah out of this 10 million you pay dividend of let's say 6 million okay so you bayar dividend of let's say for example 6 million jadi you ada balance 4, 4, juta kan you ada balance 4 juta maka 4 juta ini adalah kita akan bawa kepada uh, perniagaan kita tahun depan eh? uh, itu dipanggil retain earnings sebab tu kat sini ini dipanggil retained earnings. retain earnings tu retain earnings So, Retain Earnings adalah equity financing. Pembiayaan dengan menggunakan uh, using your own money. Kadang-kadang yeah. kalau you baca uh, some business magazine ataupun apa, dia kata uh, organic growth. Uh, so, we are growing organically, disebut. sebut. Yeah. Kalau dia kata, we are growing organically, maksudnya adalah dia besarkan syarikat itu, tak meminjam. Dia pakai duit sendiri. Okay. Ataupun, satu lagi uh, contoh equity financing adalah melalui share uh, issuance. Ah, ini yang ni yang kita nak fokus ni, kan melalui penerbitan saham-saham baru. Bila you bila you mengeluarkan saham-saham baru ni semua you, masa you buat diploma, you belajar, maka sesiapa yang membeli saham-saham baru itu mereka menjadi uh, sebahagian daripada pemilik syarikat. They become part owner of the company. Ada orang kata some people might argue yeah some people might argue why should we share our company with others kan kalau sekiranya sole proprietorship tadi mula-mula tadi yang asal kan we own the company kita memiliki syarikat itu 100% kedai runcit tu kita buka kedai runcit kat kampung kita ada 100% apa ownership terhadap kedai runcit tu kita nak buka kedai runcit pukul 12 tengah hari tutup pukul 5 petang pun boleh marah kita because kita tak okay. kan kita nak buka 24 jam pun tak ada orang nak marah kita because we are the sole owner ataupun satu-satunya pemilik saham syarikat itu orang kata kenapa perlu kita keluarkan saham-saham baru dan mengakibatkan kita terpaksa berkongsi syarikat itu dengan orang lain dengan pemegang-pemegang saham lain. So kita mungkin tidak memiliki 100% lagi saham syarikat. Okey, jawapannya begini. Jawapan dia adalah yang mana awak nak? Katakanlah contohnya ya. yang mana awak nak? Awak ada memiliki 100% rumah, contohnya kata rumah yang bernilai RM100,000. Ya, contohnya awak nak yang mana? Awak ada 100% rumah yang berharga RM100,000 ni awak ada uh, you ada 100%. Ataupun awak hanya memiliki 30% sahaja. Katalah awak memiliki 30% sahaja harta yang bernilai 50 juta. Ah uh, contohnya, tapi awak 30% sahaja. So kalau kita kira uh, 30% daripada 50 juta ya, yeah, ni yeah, kalkulator ni kakleta saya if percent of 50 million 0.3 darat dengan 50 1, 2, 3 1, 2, 3, awak akan ada 15 juta yeah. so kalau kat sini awak mempunyai kekayaan seratus ribu. Awak memiliki satu rumah. Seratus ribu ringgit kekayaan awak. Kalau awak jual rumah tu, awak akan dapatlah seratus ribu. Tapi kalau awak memiliki tiga puluh peratus sahaja saham syarikat yang bernilai lima puluh juta, awak dah ada kekayaan awak dah jadi lima belas juta. So yang ini orang persoal. Awak kata... Uh, kita nak yang mana kita nak 30% daripada 50 juta ke 100% daripada 100 ribu ha so yang inilah sebenarnya that is actually the rationale kenapa uh, orang mengapungkan ataupun menyenaraikan saham mereka di uh, di pas di bursa walaupun akhirnya mereka uh, terpaksa lainlah kan ya. awak ada syarikat besar awak memilih tengok eh contoh-contohnya uh, contoh macam di sana eh, di Bursa Malaysia tu pemilik-pemilik apa ni saham syarikat contohnya Tan Sri Said Mohtar Al he owns DRB RB Highcom kan uh, di RB Highcom dia tak pegang 100% pun uh, saya, di, Highcom saya tak pasti berapa pegang tapi kalau contohnya Teh Piau uh, Tan Sri Teh Hong Piau dia he owns public bank he owns public bank kan dia tak memiliki 100% pun saham public bank. Dia hanya mungkin 20% saja. Yang rest 80% lagi dipegang oleh uh, other investors, pelabur-pelabur lain. He owns only mungkin 20% saja. Tetapi oleh kerana nilai saham public bank itu berbilion ataupun ratusan juta atau bilion saya tak tahulah berapa nilai dia, uh, maka kalau dia pegang 20% pun kira lah 20% daripada berapa uh, bilion ataupun million ratus juta tu berapa dia dapat kan? That is the reason people ah uh, apungkan saham syarikat tu. Mereka boleh tak nak apung. Kalau mereka tak nak apung, mereka uh, tak ada modal yang besar dan mereka bila mereka tak ada modal yang besar, susah syarikat tu nak expand. Ah sebab tu bila syarikat ni nak expand dia perlukan modal. Bila dia perlukan modal, maka salah satu pilihan dia adalah dia perlu apungkan saham syarikat itu, dia perlu jual saham-saham baru dan dia perlu berkongsi hak milik syarikat itu. ...bersama-sama dengan pelabur-pelabur lain. Abi Hock kata kalau sekiranya dia tak nak buat macam tu, ...dia nak juga besarkan syarikat... ...maka dia boleh menggunakan debt financing. Eh? Pembiayaan secara hutang. Ha, Pembiayaan secara hutang ini adalah... ...dia uh, sama ada dipinjam duit bank... ...ataupun di-issue bond. Eh? Di-issue bond. Maka bila di-issue bond... ...maka uh, hasil daripada penjualan bond itu adalah merupakan sumber modal syarikat. So syarikat berniaga dan uh, dia akan bayar hutang lah kepada pemegang-pemegang uh, bond. Kalau dia berkeluar isu bond, kalau dia ambil pinjaman bank, uh, the, the, company has to pay uh, uh, back the debt. Yeah? Has to pay back the debt plus interest lah. Kan? Kalau equity tadi dia tak perlu bayar. Kan? Equity ni akan wujud forever sampai bila-bila. Ha, -bila. uh, kan? Cuma equity ni dia boleh berpindah milik lah... you can... transfer from one owner... to the others. itu beza dia... ya... Yeah? itu panjang sebenarnya... isu-isu tentang penyenaraian saham... dan sebagainya... jadi kalau... kita... kita... panjang-panjang... awak kata... masuk tak soalan ni dalam peksa je? jadi... kalau... kita tak cakap pasal tu... maka kita belajar... apa yang kita nak studi untuk pesailah kan kalau bolehnya yang the best thing adalah kita belajar untuk ilmu untuk knowledge ni awak biasanya pelajar, -pelajar hampir 100% pelajar uh, datang ke UiTM uh, datang ke UiTM hampir 100% pelajar lah kalau kita tanya kan uh, pelajar kenapa awak pilih bidang finance why do you choose finance nanti pelajar akan jawab sebab saya suka ngira. Jadi sebab tu saya ambil bidang finance. Saya suka ngira. Eh, kalau nak ngira tak payah ambil finance pun tak apa. Sebab apa? Sebab kira je lah. Statistik pun boleh. ataupun tak payah belajar industri. Awak kira je lah. Kira tiang lampu, kira apa, kira apa semua kan. jadi, pelajar akan jawab macam tu. Suka ngira. I love uh, uh, ngira, awak kata. Ada juga orang pelajar kata, saya suka bidang finance kerana finance ni ada prospek. Ada orang pelajar-pelajar buat finance ni dia mudah dapat kerja contohnya. Ada orang jawab macam tu. Tak salah tetapi ada orang jawab macam tu lah. Ada orang jawab dia kata saya suka finance ni macam finance ni glamour lah kan. Banding dengan contohnya marketing contohnya. Marketing ni macam mudah orang beranggapan kalau buat marketing kurang lah sikit kan ani eh um, jangan cakap pula dengan lecturer marketing atau pelajar marketing kecik hati lah dia kan. Ha, tapi orang kata ada oh, glamour ha, jadi kita buat finance. Actually saya rasa kalau ditanya pada para pelajar you ada tiga kelas dan seorang satu kelas lagi Islamic banking. Saya rasa kalau ditanya kenapa awak pilih bidang finance tak adalah saya rasa yang akan menjawab saya sebenarnya belajar ilmu finance kerana saya nak menerokai ya nak menerokai rahsia finance ni saya nak tahu betul-betul macam mana kerajaan uruskan duit macam mana uh, skim cepat kaya ni boleh menipu banyak orang termasuklah uh, apa Macau skim yang baru-baru ni pula viral dalam Facebook uh, tentang affiliate junction ya yeah? dan dikatakan paja industri banyak terlibat dan sebagainya saya nak tahu betul ataupun saya nak tahu uh, kenapa some, why some people have a uh, problems managing their money. Why some people goes bankrupt? Why some people daripada muda sampai ke tua tak pernah cukup duit. Saya ingin mengetahui kenapa uh, saya nak tahu kenapa uh, apa ni uh, apa hubungan kait exchange rate dengan ekonomi negara. Kenapa gitu kenapa gini? Saya ingin menerokai the mystery of finance. Saya rasa kalau tanya 100 orang pelajar finance nak cari 2 orang yang jawab macam tu pun uh, tak jumpa saya rasa tak umpalah god. Ha, jadi kalau awak belajar ni kerana awak memang nakkan ilmu, awak akan cari ilmu tu walaupun dia, tak, dia mungkin tak ditanya dalam eksa. You try to understand finance and bila you faham tu, grade yang baik daripada peperiksaan dan sebagainya uh, akan automatically datang. That is actually the the side benefit ataupun faedah tak langsung yang you dapat bila you faham. Uh, the problem is many of the students, saya jumpa saya dah ngajar 30 tahun lebih dah dekat nak pencen dah saya ni. Tinggal 2 tahun lagi kan, 2 tahun lagi nak pencen. Um, uh, kebanyakan pelajar dia tak dia tak dia tak nampak benda tu secara menyeluruh, Eh? Yeah. Awak oh, kata masalah tu memang masalah semua orang. Ya, yeah, saya gitu juga dulu. Saya pun dulu masa saya student finance pun, masa saya belajar dulu, 30 saya belajar masuk universiti tahun 81. Awak lalu awak belum lahir. Tentang-tentang silap-silap mak awak tu belum lahir lagi. Ayah awak belum lahir lagi tahun 1991 kan. <laughs> tahun 1991. Jadi um, saya macam, macam awak, macam awak, semua juga. Tak faham. Okay? Dan bila saya dah lama kan. Dah lama dalam bidang ni. Dah mengajar student. Dah I gather the knowledge, the experience sebagainya. Now I, I, I can say that I understand finance. Walaupun not 100% lah. Ya. Yeah. itu okay, saya memang ...luar sikit lah cerita. Sebab tu belajar ni... ...niat kita adalah... ...kita nak ilmu ke... ...kita nak lulus peksa ke... ...kita nak dapat grade yang baik ke... ...kita nak... Uh, ...nak go through mak kita suruh kita buat... ...dan kita nak dapat kerja yang baik dan sebagainya. Jadi niat tu... Uh, tak, uh, ...akan memberikan efek yang berbeza lah. Okay. okay. Dah macam ni dah. Phone ni dah macam... ...macam penyawa dah tengok saya. Okay. Lepas itu... Uh, ...so that is the reason why... Um, kenapa Banyak orang Ataupun banyak company yang decide Untuk membesarkan Mengembangkan perniagaan mereka Membesarkan uh, syarikat mereka Melalui the issuance of, uh, eh? of New shares The uh, issuance of new shares Walaupun saya kata that is not the only way to get capital uh, You boleh dapatkan pinjaman bank, you boleh issue bond dan sebagainya Tetapi uh, Issuing shares is one of the Uh, one of the uh, attractive alternative Sebab kalau you issue bond Ataupun you ambil bank loan You kena bayar uh, Kemudiannya you kena bayar interest You kena bayar principal Kalau you issue stocks uh, You tak kena bayar dah uh, Modal yang you dapat daripada penjualan saham Atau stocks tu kan Cuma you kena bayar dividend And then dividend bukannya satu yang fixed Kalau company is not doing well uh, Macam contohnya kadang-kadang sekarang uh, Business semua banyak tak bagus Company banyak rugi Then uh, you don't have to pay Uh, dividend to your shareholders. Of course, shareholders will not be happy lah sebab tak dapat dividend. Tapi you are not under obligation to pay dividends to the shareholders. Yeah? Okay. Sekarang ni katakanlah lepas you buat keputusan, uh, lepas you buat keputusan untuk menyenaraikan saham tu, and then you have to go through the uh, the processes tu. Uh, proses prosesnya tu panjang ya. Yeah? Uh, you have to uh, memohon ke ...pihak Bursa Malaysia untuk proses penyenaraian Dan kena ada syarat-syarat dia lah. Ada banyak syarat-syarat dia yang you have to fulfill. You kena penuhi. Contohnya modal berbayar berapa. Track record perniagaan for the past... ...berapa tahun saya tak ingat lah. Bagi ini kena boleh tengok lah kalau nak ni... ...dalam guideline dia, guideline penyenaraian. For the past five years ke kalau tak silap saya. Berapa you punya... ...berapa you punya keuntungan dan sebagainya. Okey, syarat-syaratnya banyak. Kemudian katakanlah, eh, katakanlah, and then you have to, uh, so saya senaraikan dulu uh, proses penyenaraian ni lah. Eh. I, I, I list down the, some of the things that need to be done uh, to get your company listed in Bursa Malaysia. Okay. ada banyak lagi sebenarnya tapi saya uh, bagi you idea some of the things that you need to do uh, untuk melakukan proses penyenaraian tu eh jadi you kena memohon ke Bursa Malaysia dan you have to fulfill uh, all the conditions set by Bursa Malaysia yang ni tak payah tahu detail lah Kena nak tahu pergi ke Bursa Malaysia uh, site Bursa Malaysia punya site website uh, boleh tengok lah apa syarat-syarat penyenaraian yang tu tak perlu tahu lah tapi banyak lah eh Okay, katakanlah dipendekkan cerita, you dah fulfill all the requirement uh, stated by Bursa Malaysia. So, you kena lantik uh, satu pihak yang dipanggil sebagai underwriter eh, ataupun penaja jaminan. Who, who is underwriter and siapakah, apakah fungsi underwriter eh? Uh, siapakah underwriter ni dan apakah fungsi dia? Underwriter ni biasanya terdiri daripada uh, investment banker eh investment banker ataupun uh, dulu kita gunakan istilah uh, merchant banker eh uh, tapi sekarang ni dia uh, dah tukar dah kebanyakan kita guna uh, kebanyakan bank-bank kan dia gunakan investment banker investment bank lah uh, contoh dia kalau bank-bank sebenarnya kalau contoh CIMB kan dia ada CIMB yang kita biasa buka akaun tu dipanggil retail banking. macam you buka kad ATM lah, ambil loan rumah lah, apa-apa semua tu, itu adalah dipanggil peruncitan, perbankan peruncitan. ini adalah sebab banking ni ada dua eh. Satu adalah retail banking. Ni panjang nak cerita ni, jadi melarat-larat tu. Banyak sangat dia punya dia punya cabang ilmu finance ni. Dan satu lagi adalah investment banking. Yang kita biasa deal dengan bank, ya? yang kita biasa biasa berurusan dengan bank, uh, you uh, buka savings account, current account, or you nak ambil loan kereta, loan rumah, kan? Uh, nak buat personal loan, ambil loan ASB dan sebagainya. Those are parts of uh, retail banking dipanggil ataupun perbankan peruncitan, tax retail banking. Investment banking ni dia tak involve dengan benda-benda tu semua. Eh? investment banking uh, dia terlibat dengan uh, dipanggil antara bisnes dia adalah underwriting kan ni. yang kita nak belajar ni. Underwriting ataupun dalam bahasa Melayu adalah uh, penaja jaminan. And then uh, corporate advisory eh. Corporate advisory. Ha, ini dia biasanya main benda-benda uh, yang uh, apa itu dia panggil corporate advisory corporate advisory ni contohnya sebagai macam sekarang kan kalau you tengok uh, if you read uh, apa ni uh, through the internet lah kalau baca internet macam saya oleh kerana saya orang finance ya yeah? jadi tanpa sedar saya memang baca benda tu automatically benda-benda gitu uh, minat saya minat kan minat baca kalau awak pelajar finance, minta maaf ya pelajar Islamic Banking macam saya selalu terlupa yang ada satu grup adalah Islamic Banking. Sebab so, saya selalu duduk sebut pelajar finance, pelajar finance kan. Tapi samalah, uh, if you are finance students, yeah, finance students, you should develop interest on finance ni tanpa dipaksa. Kan? Kita kita minat baca pasal finance, kita minat baca pasal benda-benda ginilah sebab apa? Sebab uh, nobody force you to take finance as your major sebagai awak punya penghususan di universiti dan you sendiri pilih. Yeah? Um, jadi, you kena develop the minat lah. Uh, in the first place, you mohon untuk buat degree finance kerana you minat. Sepatutnya begitulah kan. Jadi, if you read uh, on finance matters, contohnya, saya nak cerita pada awak ni sebenarnya apa apa yang dimaksud dengan uh, corporate advisory ni. Yeah? Jadi, contoh kalau sekarang ni, due to COVID kan, uh, airlines industries totally collapse. Um, contohnya macam Air Asia, uh, dia baru sahaja ditawarkan berapa saya dah tak ingat the exact amount tapi dalam billions lah, billions of ringgit uh, from someone in in the United Kingdom uh, untuk invest dalam Air Asia. Kan? Jadi proses Uh, pemberian pinjaman terms dia berapa interest berapa tempo bayaran balik all these things akan diuruskan oleh investment banker ya yeah? uh, serupa juga macam contohnya ah uh, kalau katakanlah sekarang ni ada urus-urus supaya uh, Malaysia Airlines di dibubarkan eh yeah? ditutup sebab Malaysia Airlines dah tak boleh diselamatkan dan, dan proses uh, menyelamatkan Malaysia Airlines ni dah ber 10 tahun dah berpuluh tahun dah dia dia keep on bleeding money eh uh, apa dan kerajaan pump in duit masuk tolong nak tolong Malaysia Airlines dan uh, tambah dengan covid ni kan uh, dan uh, Malaysia Airlines tak boleh nak diselamatkan dan ada suggestion supaya uh, Malaysia Airlines ini ditutup kan uh, jadi ada orang kata boleh diselamatkan sebab sayang the pride of malaysia sebab uh, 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 dia bawa nama malaysia kan uh, tapi kalau sekiranya dia nak diselamatkan uh, maka macam cara-cara cara dia kan uh, nak kena jual aset dia ke, nak buang pekerja dia ke ataupun macam mana. Eh, jadi all these things adalah under corporate advisory. Jadi mereka beri nasihat kepada syarikat korporat sebagai ganjaran kepada nasihat yang mereka bagi. Siapa mereka ni? Investment banker ni bagi maka mereka akan dibayar investment fee, eh. Mereka akan dibayar bukan investment fee, sorry, consultation fee. Consultation fee. Uh, kalau macam kita dekat Malaysia ni uh, kalau kita kat Malaysia ni belum amalkan lagi ya, tapi kalau macam di di negara barat uh, di mana if you see a doctor you if you see a doctor cakap doktor saya sakit ni sakit ni doktor akan check you doktor dan doktor akan prescribe ubat ah uh, ya doktor akan prescribe oh ni saya sakit kepala ni kena makan gini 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 dan doktor charge atas consultation fee tu dia tak jual ubat you kena bawa kertas prescription tu ke farmasi, dan farmasi akan jual ubat pada you. Itu ha, di negara barat, begitu amalan dia. kan? Jadi, doktor tak jual daripada consultation yang diberi. Yeah? Consultation yang diberi kepada para pelajar, dia. eh, para pelajar, kepada pesakit dia. Kan? Ha, so, uh, dia, dia charge atas dia punya knowledge dia lah, atas pengetahuan dia. Di Malaysia belum dia amalkan lagi, walaupun dulu ada uru-uru nak buat macam tu, tetapi ramai pihak protes ya ramai pihak protes sebab sebab ialah for many reasons okey back to our discussion jadi underwriter ni akan memberikan nasihat kepada uh, syarikat yang nak keluarkan saham tu dari segi banyak benda lah, dari, dari dari banyak benda uh, contohnya uh, pada harga berapa Setiap unit saham itu, harga berapa nak dijual. Itu dipanggil subscription price ataupun harga langganan. Nak jual pada harga berapa. Kemudian, berapa unit saham yang perlu uh, dikeluarkan. Eh? Katalah, if you need to raise uh, 500 million uh, worth of uh, capital. Kan? 500 million worth of shares. So, uh, underwriter akan calculate lah. Banyak mana saham yang you kena jual. Dan banyak mana uh, saham pada harga berapa. Eh? Uh, sebab kalau you sekiranya... You jual saham itu terlampau mahal sebab orang yang nak beli saham tu mereka juga lakukan penilaian. Penilaian, berbaloi ke tidak nak beli saham tu dengan harga sekian. If people are not interested to buy the new shares offered by your company, then saham itu tak laku dijual, under subscribe, nanti tak sampai lama-lama kita untuk dapat uh, raise the capital yang kita perlukan. Yeah? Nah, itu adalah kerja-kerja yang dilakukan oleh investment banker lah. Kalau proses penyenaraian itu besar, okay, melibatkan uh, bilion-bilion ringgit. Yeah? contoh macam uh, the IPO of Facebook, yeah? Facebook adalah the biggest IPO in the world kan. Uh, maka perlu pemasaran itu perlu dilakukan seluruh dunia. Perlu dilakukan perlu dijual kepada Uh, pengurus pengurus dana di seluruh kayak Amerika, Hong Kong, London, mana-mana pusat-pusat kewangan kan. So dia kena promote. Supo juga kalau you ingat FGV dulu, Felda Global Venture. If you remember in ia uh, segu 8 tahun yang lepas eh, 2012. Felda Global Venture ni syarikat Malaysia kan. The second biggest IPO selepas Facebook di dunia, eh. FGV was the second biggest IPO uh, selepas Facebook. Jadi nak nak market FGB punya saham yang berapa bilion nilai ni, maka investment banker kena pergi market, kena kena apa? Lakukan pemasaran seluruh dunia kepada all the all the fund managers, pengurus pengurus dana yang pegang duit berbilion-bilion, dok kat New York, dok kat Hong Kong, dok kat Tokyo, dok kat London tu. Uh, perkenalkan. Ini eh, kita nak jual saham, saham nama FGV. FGV ni apa bisnes dia? Gini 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 gini. So you have to convince the the fund manager to buy the FGV stocks. Unfortunately, FGV stock lepas lepas di langgan ni harga dia jatuh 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 kan. Termasuklah macam macam isu lah. Uh, uh, daripada 2012 sampai sekarang 8 tahun lah, uh, saham dia tak recover. Uh, jadi pelabur-pelabur FGV mengalami kerugian lah. Uh, ramai uh, kerugian, yang, yang yang banyak juga lah. Okey, Itu fungsi underwriter, antaranya lah, antara fungsi. Dan then, uh, antara, uh, lepas itu, uh, seterusnya adalah dia uh, perlu juga menukarkan uh, dia punya uh, Memorandum and Association of the Company uh, daripada Berhad, daripada sendiri dari Berhad kepada Berhad. Yang itu adalah cara-cara dia, proses-proses dia. Okey, Saya pause sekejap uh, dan saya nak tengok kalau-kalau -kala ada soalan. Okey. Wah, oh, bagus Syahmi ni. Nak bentras skamer di luar sana. Awak nak buat macam mana? Cuba cerita kat saya. Cuba cerita, cerita. Manifestasi. <laughs> Okey, uh, ada apa-apa soalan tak? Ni semangat semua bagus ni. Cuba sayang ni tak tak kenal tuan rupa, tuan, tuan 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 punya badan ni. Tapi nampak semangat ni nak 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 bentras skamer. Uh, money matters. Money matters ni apa tak tahu. Okey, ada apa-apa soalan tak? Do you have any question? Okay. Uh, kalau tak ada soalan, ya yeah, um, sekarang uh, berapa jam dah saya punya lecture ni? Per minit eh. Saya sekarang ni, oleh kerana saya, uh, kelas saya ni continuously kan? Uh, jadi bermakna, kalau saya setiap kali slot saya tu saya buat kelas, bermakna saya mengajar instead of mengajar 16 jam seminggu tu. Kan? Uh, jadi memang we have plenty of time lah. Sebenarnya banyak masa. Sebab tu bila banyak sangat masa. Banyak-banyak-banyak sangat lah. Uh, yang saya cerita mengarut-ngarut. Bukan mengarut. Sebenarnya bukan mengarut. Tetapi menerawang lebih. Daripada apa yang sepatutnya saya cakap. Ya. Yeah? Uh, tapi uh, ingatlah ya. Uh, bahawa. Uh, uh, kita belajar ni. Di samping kita nak grade yang bagus. Of course lah. Everybody wants to have. Uh, wants to have a good grade. apa A. Uh, target uh, tinggi di mana apa macam sama juga uh, kita nak expand our knowledge kan uh, pengetahuan yang itu juga penting sebab tu macam saya saya dah tua walaupun saya kelihatan begini tapi saya dah tua <laughs> ok saya tak perlu membaca sebab saya tak ada ambil perlesen saya tak perlu a uh, follow apa-apa berita dunia ke, berita fasa finance ke, berita apa uh, saya tak perlu saya tiap-tiap hari saya boleh uh, buat benda yang yang tak berkaitan dengan finance tengok rancangan ulangan Gagalvaganza uh, ataupun apa nama tak tahulah, saya jarang tengok TV cerita lain ni eh. uh, tetapi saya baca benda-benda ni atas minat uh, jadi you nak sampai peringkat di mana you tak perlu dipaksa untuk baca atau mengetahui benda itu eh untuk mengetahui benda itu kerana you minat bukan kerana kena ambil peksa kena ambil test kena ada assignment dan sebagainya maka you dah sampai peringkat wali eh wali macam saya ni dah peringkat wali lah baca tak payah ambil peksa macam awak semua belum sampai peringkat wali awak perlu lalui proses-proses itu dan sekarang ni mungkin awak dalam peringkat wali band kenal wali band kan akan. Uh, uh, jadi jadi uh, nak sampai peringkat daripada wali band kepada wali tu you kena uh, lalui the process lah. Prosesnya adalah you develop the knowledge, you gather experience, you follow whatever things yang berlaku around us. Finance ni it is a very interesting subject kalau sekiranya you minat, eh macam mana macam macam tu kata yang kata, kata nak scammer mana kena kena tipu lah affiliate junction kena gitulah and then makau scam lah gitulah ginilah dan sebagainya jadi kita nak tahu bila kita nak tahu kita belajar oh kenal Okay, bagus wali band semua kenal ok so I think we stop here aku satu lagi kan dan semua walaupun saya nak sebenarnya plan saya banyak lagi saya nak cakap tapi tak apalah lepas daripada ni in our next next live nanti kita akan sambung daripada sini Okay, uh, until I see you again, uh, dah Zohor dah pun, Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh. Okay, bye-bye.